Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv Podcast bersama dengan saya, Richard Angeles, dalam siri pengajian Alkitab kita melalui Kitab Mazmur. Nah, dalam episod kali ini, kita akan mengkaji daripada Mazmur bab ke-25. Nah, saya menggunakan AVB, Alkitab versi Borneo, sebagai terjemahan utama pengajian kita. Nah, seperti biasa, mari kita lihat konteks ataupun latar belakang Mazmur bab ke-25 ini. Dikatakan ini ialah Mazmur Daud. Dan memang kalau kita perhatikan Mazmur 25 ini secara umum memang ada unsur-unsur kehidupan dan juga pengalaman Daud. Ditambahkan lagi dalam ayat kedua dikatakan tentang musuhku, dan ayat ke-19 dikatakan musuhku yang ramai, dan ini sesuai dengan kehidupan Daud. Kita tahu Daud ada ramai para musuh. Dan oleh itu mari kita anggap bahawa Mazmur ini benar-benar sesungguhnya ditulis oleh Daud. Dan kalau kita lihat tentang ramainya musuh Daud, itu benar. Contohnya musuh Daud yang pertama yang sangat popular iaitu Raja Saul. Raja Saul, kalau kamu masih ingat, sangat cemburu dengan kejayaan dan juga populariti Daud. Dia memburu Daud dan dia ingin membunuh Daud. Ini kamu boleh baca dalam 1 Samuel bab ke-18 hingga bab ke-26. Begitu juga Nabal juga dikatakan sebagai musuh Daud. Tahukah kamu Nabal dalam bahasa Ibrani bermaksud bodoh? Nah, Nabal nama dia bodoh. Dia melakukan hal yang bodoh, iaitu dia menghina Daud dan juga enggan membantu Daud dalam 1 Samuel bab ke-25. Dan ini juga sangat sedih bagi saya kerana Absalom, iaitu anaknya sendiri, juga menjadi musuh Daud. Kerana anaknya Absalom ini dia berkomplot ingin menggulingkan Daud menjadi raja, dan dia ingin menjadi raja. Dan ditambahkan lagi kesedihan, iaitu salah seorang penasihat yang dipercayai oleh Daud juga mengkhianatinya, iaitu Ahitofel. Nah, tentang Absalom dan juga Ahitofel kamu boleh baca dalam 2 Samuel bab ke-15 hinggalah bab ke-16. Nah, begitu juga Shimei, iaitu daripada keturunan Raja Saul. Dia melihat bahawa Daud sebagai seorang yang telah mengambil takhta kepunyaan Raja Saul. Oleh itu dia mengutuk Daud terus-menerus. Dia melempari Daud dengan batu dan menghamburkannya dengan debu. Dan ini kamu boleh lihat dalam 2 Samuel bab ke-16. Dan juga secara amnya, apabila Daud menjadi raja, secara automatik para bangsa asing menjadi para musuhnya, terutamanya orang Palestin, orang Ammon, orang Moab dan juga orang Edom. Jadi di sini kita boleh perhatikan ini beberapa para musuh Daud yang saya ingatlah yang menjadi musuh dia. Saya rasakan ada ramai lagi, dan di sini sesuai dengan apa yang dinyatakan dalam Mazmur bab ke-25 ini, bagaimana pemazmur besar kemungkinan yaitu Daud, dia dikelilingi oleh ramai musuh. Dan kita tidak tahu secara particularly which part of David's life that he wrote Mazmur bab ke-25 ini. Tapi kita tahu secara umum Daud ada ramai musuh. Mungkinkah juga apa yang terjadi dalam Mazmur bab ke-25 ini ialah apa yang terjadi kepada Daud secara umum apabila dia mengenangkan ataupun mengingatkan para musuhnya. Jadi itu sesuatu yang menarik bagi saya. Nah, seperti biasa, disebabkan Mazmur ialah lyrical poetry, sangat penting untuk kita melihat poet sebagai ada banyak latar belakangkan gaya bahasa yang begitu banyak, iaitu literary devices yang digunakan. Ada banyak. Mari saya kongsikan 3 yang sangat penting. Pertama iaitu parallelisme. Parallelisme ialah penggunaan ayat yang berbeza, tetapi ianya membawa kepada maksud yang sama, tetapi kepada pengertian yang lebih mendalam lagi. Contohnya dalam ayat yang keempat, yang ini saya harus baca dalam bahasa Inggeris sebab dalam bahasa Inggeris ianya lebih jelas. Dikatakan, show me thy ways, O Lord, teach me thy path. Nah, di sini dikatakan show me, iaitu sama maksud dengan teach me. Dikatakan show me thy ways, your ways, sama juga maksud dengan thy path, iaitu your path. Jadi ianya ditekankan dengan lebih lagi, especially kalau kita rujuk dalam bahasa Inggeris tentang show me thy ways, O Lord, teach me thy path. Dan ianya membawa maksud yang sama tetapi lebih mendalam lagi. Betul-betul pemazmur minta Tuhan untuk menunjukkan jalannya. Dan yang kedua iaitu gaya bahasa tentang ulangan, di mana apabila ayat itu diulang, ianya membawa kepada penekanan. Contohnya ayat yang ketiga tentang menantikan Tuhan. Ayat kelima juga menantikanmu. Sama juga tentang ayat yang popular nanti kita akan perhatikan tentang ingatlah, ingatlah, itu 3 kali diulang. Dan setiap kali diulang itu membawa kepada penekanan. Dan itu gaya bahasa yang sangat penting. Dan daripada
pada Mazmur bab ke-25 ini, satu gaya bahasa yang sangat popular juga iaitu akrostik, di mana dalam setiap ayat Mazmur ini, setiap ayat itu dimulakan dengan perkataan Ibrani secara berurutan. Ibrani ada 22 perkataan. Jadi ada 22 ayat yang digunakan. Tetapi kalau kamu cek dari segi manuskrip, ada juga ayat yang hilang dan juga ada beberapa ayat yang diulangi. Tapi secara amnya ini ialah Mazmur akrostik. Sama seperti Mazmur bab ke-9 dan juga Mazmur bab ke-10. Sama juga dengan Mazmur 119, cuma bezanya Mazmur 119 ianya perenggan itu dimulakan dengan perkataan Ibrani yang pertama. Berbeza dengan Mazmur bab ke-25 ini, di mana ayat itu bermula dengan perkataan bukan perenggan. Mazmur 119 ialah Mazmur yang saya sangat suka. Nah, kenapa gaya bahasa akrostik ini sangat penting? Pertama, ini sebagai kaedah menghafal. Jadi, apabila dikatakan ini adalah Mazmur akrostik, Mazmur ini bertujuan untuk dihafal. Sama seperti kita sekarang kita menggunakan ayat A, B, C, D. Jadi senang untuk kita hafal. Dan yang kedua, disebabkan akrostik ialah berdasarkan setiap ayat itu bermula dengan setiap perkataan secara berurutan, ianya harus dilihat secara holistik, secara menyeluruh. Jadi sangat penting untuk kita melihat gambaran besar tentang Mazmur bab ke-25 ini. Dan itu cara yang saya akan gunakan untuk menerangkannya nanti. Dan yang ketiga, yaitu Mazmur akrostik ini penting lebih-lebih lagi bagi umat Israel ataupun sebagai umat Tuhan. Ianya, kenapa mereka ingin hafal? Kenapa ianya harus dilihat secara menyeluruh? Karena Mazmur ini sangat penting bagi komuniti umat Israel ataupun umat Tuhan secara amnya. Sebab itu kalau kita perhatikan dalam ayat yang ke-22, karena ini penting bagi umat Israel, maka pengalaman Daud itu, sebagaimana saya katakan tadi, besar kemungkinan ini adalah tentang kehidupan ataupun pengalaman Daud secara amnya. Tetapi ayat ke-22 tiba-tiba berkata, "Tebuskanlah Israel, ya Allah, daripada segala kesusahan mereka." Tiba-tiba daripada kehidupan Daud, ayat yang terakhir tiba-tiba menyatakan tentang umat Israel. Dan ini saya perhatikan sebagai ayat yang ditambah ataupun disunting, bukan originally daripada Daud, tapi ianya ditambah apabila ianya dikompil atau apabila ianya diedit oleh di dalam kitab Mazmur untuk menyatakan bahawa pengalaman Daud itu sendiri telah digunakan sebagai pengalaman umat Israel secara menyeluruh. Sebab itu Mazmur bab ke-25 ini ianya penting kerana ianya harus dihafal oleh umat Israel dan ianya harus dilihat secara menyeluruh, dan ianya penting bagi umat Israel kerana apa yang terjadi dalam kehidupan Daud, apa yang Daud katakan tentang Tuhan, pengharapan Daud, keadaan Daud, itu boleh dikaitkan dengan umat Israel sendiri. Sebab itu ayat ke-22 ini dia seolah-olah terasing dengan ayat-ayat yang sebelumnya, dan ternyata ianya ditambah ataupun disunting untuk menyatakan bahawa pengalaman Daud ini sebenarnya boleh mencerminkan juga tentang umat Israel ataupun boleh juga digunakan oleh umat Israel secara keseluruhannya apabila mereka berada dalam kesusahan. Itu penting. Nah, saya bagikan Mazmur ini, biasanya saya akan guna kaedah kaedah yang saya selalu gunakan, yaitu exposition, di mana kita melihat ayat demi ayat. Tapi untuk Mazmur ini saya bagikannya kepada topical, yaitu bagikannya berdasarkan soalan. Nah, setiap soalan ini saya akan jawab berdasarkan petikan firman di dalam Mazmur bab ke-25 ini. Sangat penting saya katakan, ianya harus dilihat secara menyeluruh. Okey. Nah, mari kita baca dahulu. Saya bacakan Mazmur ini dalam AVB, Alkitab versi Borneo. "Kepadamu, ya Yahweh, kuserahkan jiwaku. Ya Allahku, aku percaya kepadamu. Janganlah biarkan aku malu. Janganlah biarkan musuhku menewaskan diriku. Sesungguhnya janganlah biarkan sesiapa yang menantimu menanggung malu. Biarlah yang dimalukan itu mereka yang berbuat khianat tanpa sebab. Tunjukkanlah aku jalanmu, ya Yahweh. Ajarkanlah aku mengikut jalanmu. Bimbinglah aku kepada kebenaranmu dan ajarlah aku, karena engkaulah Allah penyelamatku. Engkau ku nantikan sepanjang waktu. Ingatlah, ya Yahweh, belas kasihanmu yang lembut mesra, kerana segalanya dari zaman dahulu. Janganlah ingati dosaku di usia muda dan keingkaranku. Ingatilah aku dengan kasihmu demi kebaikanmu, ya Yahweh. Yahweh baik dan tulus,
Maka dia mengajar orang berdosa jalan yang benar. Dia membimbing orang yang rendah hati dalam keadilan dan mengajar mereka jalannya. Semua jalan Yahweh adalah kasih dan kebenaran bagi mereka yang berpegang kepada perjanjian dan peraturannya. Demi namamu ya Yahweh, ampunkanlah kejahatanku, walaupun amat besar. Siapakah manusia yang takut akan Yahweh? Yahweh akan mengajarnya di jalan pilihannya. Orang itu akan hidup makmur dan zuriatnya akan mewarisi bumi ini. Rahasia Yahweh ada pada mereka yang takut kepadanya, dan dia akan menunjukkan mereka perjanjiannya. Mataku sentiasa ke arah Yahweh, kerana dia akan melepaskan kakiku daripada jerat. Berpalinglah kepadaku dan kasihinilah aku, kerana aku sepi dan sengsara. Kesusahan hatiku telah bertambah. Bawalah aku keluar daripada segala derita ini. Lihatlah kesengsaraan dan keazabanku, dan ampunkanlah segala dosaku. Perhatikanlah segala musuhku yang amat ramai. Mereka membenciku dengan kebencian yang kejam. Peliharakanlah jiwaku. Selamatkanlah aku. Jangan biarkan aku malu. Aku berlindung kepadamu. Biar keikhlasan dan ketulusan memeliharaku. Aku sentiasa menantimu. Tebuslah Israel, ya Allah, daripada segala kesusahan mereka. Ini firman Tuhan. Nah, mari kita lihat kepada soalan yang pertama. Apakah yang pemazmur perlukan? Apa yang pemazmur perlukan? Dan ini ialah universal truth yang kita harus perhatikan. Yaitu apa yang Daud ataupun pemazmur ini perlukan. Walaupun kita berbeza dari segi zaman, dari segi pengalaman dan juga mungkin situasi kita berbeza, keperluan Daud ataupun keperluan pemazmur ini adalah keperluan yang kita perlukan juga. Maksud saya lah, apa yang pemazmur perlukan, saya akan senaraikan nanti ada 3, itu juga apa yang kita perlukan. Dan itu ialah hal yang universal, kebenaran yang universal. Nah, sebelum kita pergi kepada apa yang pemazmur ini perlukan, ingin saya terangkan kepada kita tentang budaya pada ketika itu. Nah, budaya Timur Tengah ataupun di Asia pada ketika itu, malah dengan kita juga pada masa sekarang, budaya yang dipanggil sebagai honor and shame culture. Honor and shame culture. Nah, budaya ini penting. Dalam budaya ini, ianya bermaksud honor, kehormatan, keberkenanan itu sangat penting, dan juga sesuatu yang harus dielak, yaitu shame, kecelaan ataupun penghinaan, itu sesuatu yang harus dielak. Dalam culture ini, dalam budaya ini, dalam Timur Tengah, ini kita boleh perhatikan dalam Mazmur bab ke-25 ini, ianya akan timbul. Kenapa pemazmur katakan tentang jangan menjadikan aku malu, jangan permalukan aku, kerana budaya ini, honor and shame. Sebab pada culture budaya di Timur Tengah pada ketika itu, malah kita di Asia juga, honor dan shame sangat penting kerana ianya menunjukkan tentang apa tanggapan orang tentang kita. Bukan hanya tanggapan orang, malah dari segi moral. Itu juga sangat-sangat penting. Contohnya, kalau kita lihat tentang situasi dalam Alkitab, Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru, yaitu isu tentang ada anak dan juga tidak ada anak. Pada ketika itu, kalau kamu ada anak, you are honor. Kamu dihormati, dilihat sebagai diberkenankan. Dan juga orang yang tidak ada anak, maka itu dilihat sebagai shame. Itu sesuatu yang hina, sesuatu kecelaan bagi seseorang. Contohnya Hana sendiri dalam 1 Samuel bab yang kedua, Hana yaitu ibu Nabi Samuel, dia tidak ada anak. Oleh itu she received shame. Tetapi Tuhan telah mengurniakan dia seorang anak yaitu Nabi Samuel. Dengan itu daripada shame dia become honor. Dia mendapat kehormatan semula, keberkenanan daripada Tuhan. Dan contoh yang paling jelas yaitu Elizabeth. Elizabeth sebagaimana kita sudah perhatikan dalam pengajian kita dalam Injil Lukas, Elizabeth ialah seorang yang tua dan dia tidak ada anak. Dia dengan suaminya Zakaria tidak ada anak. Tetapi selepas Tuhan mengurniakan Elizabeth seorang anak, yaitu yang akan dinamakan sebagai Yohanes Pembaptis, di masa usianya Elizabeth berkata begini dalam Lukas bab yang pertama ayat ke-25. Dia berkata, inilah perbuatan Tuhan bagiku pada hari-hari ini, dia telah berkenan, honor, dia telah berkenan dengan menghapuskan aibku, shame, di hadapan orang. Jadi dia berkata pada hari ini Tuhan telah berkenan kepadanya menghapuskan aibku di hadapan orang. Elizabeth daripada tidak ada anak, shame, sekarang Tuhan telah menganugerahkannya anak.
She receive honor, keberkenanan daripada Tuhan. Begitu juga tentang nama Tuhan, itu juga sangat penting. Kalau kita pergi kepada 1 Samuel bab yang kedua ayat ke-30, dan ini bagaimana nama Tuhan itu sendiri ataupun the honor of the name of God ataupun siapakah Tuhan itu sangat-sangat penting. Tuhan berkata dalam 1 Samuel bab kedua ayat ke-30, dia berkata, orang yang memuliakanku akan ku muliakan, dan orang yang meremehkan aku akan dipandang hina. Apa yang Tuhan katakan di sini? Orang yang honor him will be honored by God. Orang yang memalukan Tuhan akan dimalukan oleh Tuhan. So di sini kita boleh melihat betapa pentingnya budaya honor and shame culture pada ketika itu. Sebab itu kalau kita lihat dalam teks petikan ini, ayat pertama hingga ayat ketiga dikatakan, kepadamu ya Yahweh, kuserahkan jiwaku, ya Allahku, aku percaya kepadamu, janganlah biarkan aku malu. Dikata, janganlah biarkan musuhku menewaskan diriku, sesungguhnya janganlah biarkan sesiapa yang menantikanmu menanggung malu. Biarlah yang dimalukan itu mereka yang berbuat khianat tanpa sebab, kata pemazmur. Ayat ke-20 dia berkata, periharakanlah jiwaku, selamatkanlah aku, jangan biarkan aku malu, aku berlindung kepadamu. Jadi di sini kita melihat kenapa pemazmur tidak mahu menanggung malu. Lebih baik dia katakan, musuhku yang mendapat malu, jangan malukan aku Tuhan yang berlindung ataupun percaya kepadamu. Kenapa? Because of this culture yang saya terangkan tadi, honor and shame culture. Jadi itu disebabkan itu pemazmur tidak mahu malu, tidak mahu menanggung malu. Dia mengatakan, biarlah musuhku yang dipermalukan. Oleh itu di sini kita melihat keperluan pemazmur. Keperluan pemazmur yang pertama ialah ini. Dia memerlukan bimbingan daripada Yahweh, bimbingan daripada Tuhan, supaya dia tidak malu. Dia katakan ayat yang keempat, tunjukkanlah aku jalanmu ya Yahweh, biarkanlah aku mengikut jalanmu. Ayat kelima, bimbinglah aku kepada kebenaranmu dan ajarlah aku, kerana engkaulah Allah penyelamatku, engkau ku nantikan sepanjang waktu. Malah dalam ayat ke-8 dengan ayat ke-10 kita boleh melihat bagaimana pemazmur Daud minta supaya Tuhan menunjukkan jalannya, supaya Tuhan mengajarnya, memimpinnya, supaya dia tidak malu. Ingat, honor and shame culture. Nah, dia minta bimbingan daripada Tuhan. Itu keperluan pemazmur. Bukankah itu juga keperluan kita pada masa sekarang? Jangan sampai kita menanggung malu. Biarlah, sekarang juga kita harus sedar, kalau orang menghina umat Kristian, secara technically mereka juga menghina Tuhan. Kita yang percaya kepada Tuhan, apabila kita dimalukan, nama Tuhan juga dimalukan. Oleh itu kita sangat penting untuk kita minta yang kita sangat-sangat perlu, bimbingan daripada Tuhan. Jadi dalam Alkitab ada 3 jalan. Malah dalam Mazmur bab ke-25 ini kita melihat tentang 3 jalan. Pertama, jalan yang kita boleh pilih, ada 3 jalan. Jalan pertama yang kita boleh pilih ialah jalan kita sendiri. Nah, akibatnya kalau kita ikut pala kita sendiri, ikut pala itu dalam bahasa Melayu Sarawak. Kalau kita ikut pala kita sendiri, kalau kita ikut jalan kita sendiri, akibatnya kita akan berdosa. Sebagaimana ayat ke-7 mengatakan tentang dosa, ayat ke-11 dikatakan dosaku yang amat banyak, amat besar, ayat ke-18 juga tentang dosanya. Jadi kalau kita hanya memilih jalan untuk ikut jalan kita sendiri, ikut dalam bahasa Melayu Sarawak, ikut pala kita sendiri, kita jalan ikut jalan kita sendiri, akibatnya kita akan berdosa. Nah, jalan yang kedua, kita ikut jalan musuh. Nah, jalan musuh yaitu jalan orang zalim. Malah ini juga saya perhatikan sebagai jalan iblis. Apa yang terjadi? Akibatnya nanti kalau kita ikut jalan musuh, kita akan mendapat malu. Kita akan mendapat penghakiman daripada Yahweh, penghakiman daripada Tuhan. You see, destruction, the way of the wicked is destruction. Nah, tapi kita boleh buat pilihan. Jalan yang ketiga, jangan ikut jalan sendiri, nanti kita jatuh ke dalam dosa. Jangan ikut jalan musuh, nanti kita akan mendapat malu. Kita akan mendapat penghakiman Tuhan. Jalan yang ketiga, yaitu jalan Tuhan. Inilah jalan yang kita mau ikut. See, jalan Yahweh, kesannya nanti, apabila kita ikut jalan Tuhan, kita akan beroleh keselamatan, kita akan beroleh perlindungan, pemeliharaan Tuhan, rahmat Tuhan, kita akan hidup makmur, sebagaimana dikatakan dalam ayat yang ke-13, orang itu yang ikut jalan Tuhan, orang itu akan hidup makmur dan zuriatnya akan mewarisi bumi ini. Jadi kalau kita ikut jalan Yahweh, jalan Tuhan, kita akan beroleh keselamatan, perlindungan, pemeliharaan, rahmat Tuhan, hidup makmur,
ada zuriat. Dan ingat lagi dalam Mazmur bab yang pertama dikatakan tentang kerana Tuhan Yahweh menaungi jalan orang benar. You see, jalan orang benar itu akan dinaungi oleh Tuhan. Mazmur bab yang pertama ayat yang ke-6. Sebab itu ayat ke-12 dalam Mazmur bab ke-25 ini berkata, ayat ke-12, siapakah manusia yang takut akan Yahweh? Yahweh akan mengajarnya di jalan pilihannya. Yahweh Tuhan akan mengajar kita di jalan pilihannya. Sebab itu kita harus memilih jalan Tuhan supaya dia mengajar kita berjalan di jalan pilihannya. You see, sebab itu kita perlukan bimbingan daripada Yahweh. Bimbingan daripada Tuhan. Kalau kita ikut jalan kita sendiri, akibatnya kita akan jatuh ke dalam dosa yang besar. Kalau kita ikut jalan musuh, kita akan mendapat malu. Itu yang pemazmur tidak mahu dapat. Jangan malukan aku. Tapi kalau kita ikut jalan musuh, itulah yang kita akan dapat, malah penghakiman daripada Tuhan. Jadi marilah kita pilih, jangan jalan sendiri, jangan jalan musuh ataupun jalan iblis. Ikutlah jalan Tuhan, jalan Yahweh, di mana kita akan beroleh keselamatan, perlindungan, pemeliharaannya, hidup makmur. Tuhan akan mengajar kita di jalan pilihannya. You see, apa pilihan kamu? Nah, minta bimbingan daripada Tuhan. Keperluan yang kedua yang saya perhatikan bagi pemazmur, yaitu pengampunan daripada dosa. Dan ini sangat jelas. Kalau kita lihat dalam ayat yang ke-7, janganlah ingati dosaku di usia muda dan keingkaranku. Ayat ke-11, demi namamu, ya Yahweh, ampunkanlah kejahatanku, walaupun amat besar. Ayat ke-18, ampunkanlah segala dosaku, katanya. Usi, kerana pemazmur dia bersalah, dia sedar dia bersalah, dia tahu dia bersalah, maka dia memerlukan belas kasihan Tuhan. Ayat yang ke-6, belas kasihan Tuhan ataupun the mercy of God. Usi, kalau kita tahu kita bersalah, kita memerlukan mercy, belas kasihan daripada Tuhan. Nah, kerana kita juga sedar kita tidak layak untuk minta pengampunan daripada Tuhan, jadi kita minta kasih setia Tuhan, yaitu equivalent disamakan dengan kasih kurnia Tuhan, tapi tak semestinya. Kasih setia is merujuk kepada keset ayat yang ke-6 tu, keset, ataupun dekat AVB ni dia guna ayat dia katakan belas kasihanmu yang lembut mesra. Mungkin tak berapa sesuai lah ayat yang sesuai kalau kita rujuk dalam Indonesia Literal Translation. Kasih setiamu merujuk kepada keset of God, iaitu kasih Tuhan yang tidak berbelah bagi, kasih Tuhan yang tidak ada penamatnya, kasih Tuhan yang setia kepada firman-Nya sendiri. Jadi oleh kerana kita sedar, kalau kita harus sedar, pemazmur sedar dia bersalah, oleh itu dia memerlukan mercy, belas kasihan daripada Tuhan. Oleh kerana pemazmur sedar dia tidak layak untuk menerima pengampunan daripada Tuhan, maka dia meminta kasih setia Tuhan, keset from God. Dan itu sesuatu yang sangat menarik. You see, sangat penting. We need mercy and we need grace from God. We need mercy disebabkan kita tahu kita bersalah. We need grace kerana kita tahu kita tidak layak. But grace is given to those yang tidak layak tapi dilayakkan because of keset Tuhan, kasih setia Tuhan. Dan ayat ke-6 dikatakan belas kasihanmu kerana segalanya dari zaman dahulu. Nah, kenapa dia cakap dari zaman dahulu? Ini menarik sebab apabila saya rujuk komentari dalam The Jewish Study Bible, menjelaskan ayat yang ke-6 ini tentang keset Tuhan. Kasih Tuhan itu, kasih setianya dari zaman dahulu. Kenapa dia cakap macam tu? Sebab dikatakan menurut komentari The Jewish Study Bible, since God mercy dated from the beginning of time, kerana kasih kurnia Tuhan itu bermula daripada awal masa dunia diciptakan. Jadi pemazmur the psalmist mention sin that date from the beginning of his life. Sebab dia melihat kasih kurnia Tuhan, belas kasihan Tuhan itu daripada awal lagi. Dia juga melihat bahawa dia memerlukan belas kasihan Tuhan daripada awal kehidupan dia. Sebab itu dia berkata, jangan ingatilah dosaku di usia mudaku. Sebab itu dia kembali balik kepada usia muda dia sebelum ni. Sebab kasih Tuhan itu bermula awal lagi daripada kehidupan dia. So itu sesuatu yang menarik. Nah, keperluan pemazmur yang ketiga, iaitu pembebasan daripada kesusahan. Ayat kedua kita melihat bagaimana pemazmur Daud, dia dikhianati tanpa sebab, dia kata, ataupun tanpa alasan. Ayat ke-15 dia dijerat oleh musuh. Ayat ke-16 dia sepi dan sengsara. Ayat ke-17 hingga ke-18 dia susah hati dan dia menderita. Ayat ke-19 dia dibenci dengan kejam ataupun dibenci dengan mendalam. Itu saya tak berapa pasti apakah maksudnya dalam ayat ke-19 ini. Walaupun dia sangat dibenci, oleh itu dia sedar bahawa
dia perlukan pembebasan daripada Tuhan. Dia sedar dalam keadaan semua ini, dia menderita, dikhianati, sengsara, sepi, susah hati. Dia sedar bahwa diri dia lemah, tetapi di dalam Tuhan dia kuat. You see, apabila kita sedar bahwa kita lemah, pada masa itulah, apabila kita berasa lemah, kita sedar kita lemah, kita mahukan Tuhan kuat. When we are weak, God is strong. Apabila kita lemah, Yahweh kuat. You see, ini prinsip yang sama kalau kita rujuk dalam 2 Korintus bab yang ke-12, inilah Rasul Paulus. Dia menyatakan tentang ini firman Tuhan kepada Rasul Paulus dalam 2 Korintus bab ke-19, bab ke-12 ayat ke-9 hingga ayat ke-10. Dia berkata, tetapi firman Tuhan, cukuplah kasih kurniaku bagimu kerana kekuatanku menjadi sempurna dalam kelemahanmu. My grace is sufficient for my strength is enough in your weakness. Dan oleh itu dia berkata, oleh itu aku paling rela berbangga tentang kelemahan-kelemahanku supaya kuasa Kristus menaungiku. Oleh itu aku rela menanggung pelbagai kelemahan, kecelaan, kesempitan, pengkhianatan dan kesusahan untuk Kristus, kerana apabila aku lemah, ketika itulah aku kuat. Apabila aku lemah, ketika itulah aku kuat. Nah, itu penting. Karena apabila kita merasa diri kita itu kuat, kita tidak memerlukan Tuhan. Tapi lihat pemazmur, lihat Daud. Dia mengalami pengkhianatan tanpa sebab, dijerat oleh musuhnya, sepi dan sengsara, susah hati, menderita, dibenci dengan kejam, dibenci dengan mendalam. Dan pada masa itu dia sedar bahwa apabila dia lemah, pada ketika itulah dia memerlukan kuasa daripada Tuhan. Bagi orang yang percaya, apabila kita lemah, kita kuat di dalam Tuhan. Apabila kita menganggap diri kita tidak mampu, pada masa itulah kuasa Tuhan akan bekerja dalam kehidupan kita. Sebab itu pemazmur Daud, dia minta pembebasan daripada kesusahan. Dia tahu bahwa Tuhan boleh membebaskannya. Jadi ini 3 yang diperlukan oleh pemazmur, diperlukan oleh Daud. Tapi walaupun kita berbeza zaman, pengalaman dan situasi, kita juga memerlukan 3 hal ini. This is our universal needs. Ini keperluan kita yang universal. Pertama, kita perlukan bimbingan daripada Yahweh. We need guide from God. Supaya kita tidak ikut jalan kita sendiri. Nanti kita jatuh ke dalam dosa. Jangan kita ikut jalan musuh ataupun jalan iblis. Kerana di sana kita akan dimalukan. And it is the way of destruction. Marilah kita ikut jalan Yahweh. Jalan Tuhan. Di mana kita akan beroleh keselamatan, perlindungan, pemeliharaan, rahmat, hidup makmur, ada zuriat. Mari kita minta bimbingan daripada Yahweh. Kedua, kita memerlukan pengampunan daripada dosa. We need mercy from God. Kerana kita bersalah. And we need the grace of God. Kerana kita tahu kita tidak layak untuk menerimanya. So we need mercy and we need grace. We need mercy, we need kesed from God. Dan juga kita memerlukan pembebasan daripada kesusahan. Apabila kita sedar kita lemah, pada ketika itulah di dalam Tuhan kita akan dikuatkan. When I'm weak, I'm strong, kata Paulus. Jadi kita memerlukan 3 hal ini. Bimbingan daripada Tuhan, pengampunan daripada dosa, pembebasan daripada kesusahan. Nah, mari kita lihat soalan yang kedua. Siapa Yahweh itu bagi pemazmur? Siapa Tuhan itu bagi pemazmur? Nah, ini universal juga. You see, siapa Tuhan bagi pemazmur ataupun siapakah Tuhan itu bagi kita akan menentukan bagaimana pemazmur ataupun bagaimana kita melihat keperluan kita. You see, kita perlukan pengampunan dosa, betul? Tapi kalau kita melihat Tuhan itu besar, maka kita tahu dosa kita boleh diampuni. Tapi kalau kita melihat Tuhan itu sebagai Tuhan yang tidak mahu mengampuni, maka keperluan kita untuk pengampunan dosa itu kita tidak akan meletakkan kepercayaan kepada Tuhan kalau kita melihat Dia sebagai Tuhan yang kecil. You see, siapa Tuhan itu bagi pemazmur, bagi kita akan menentukan bagaimana pemazmur, bagaimana kita melihat keperluan kita dan respon kita kepadanya. Sama ada kita berani, yakin ataupun rendah hati, ataupun kita menjadi takut, meragui dan juga kita sombong. Ianya bergantung kepada perspektif kita kepada Tuhan. Nah, Tuhan itu tidak akan berubah. Kualiti Tuhan, karakter Tuhan tidak akan berubah. Tetapi siapa Tuhan itu melalui perspektif kita, ini akan menentukan respon kita kepadanya. Oleh itu bagi pemazmur, disebabkan dia ada keperluan, maka pemazmur melihat Tuhan itu pertama sebagai Tuhan itu pembimbing yang baik. You see, kan dia perlukan bimbingan daripada Tuhan. Kan tadi dia perlukan bimbingan daripada Tuhan. Jadi untuk ini keperluan dia perlukan bimbingan daripada Tuhan. Jadi dia melihat Tuhan itu sebagai Tuhan itu pembimbing yang baik.
Dan Tuhan itu bukan hanya pembimbing, tapi Tuhan itu pembimbing yang baik. Nah, ayat untuk pembimbing itu sinonim dengan guru yang baik ataupun gembala yang baik sebagaimana yang kita sudah perhatikan dalam Mazmur bab ke-23. Jadi sangat penting. Pemazmur melihat Tuhan sebagai Yahweh itu pembimbing yang baik. Jadi guru yang baik, gembala yang baik. Sebab itu penting. Dia ada keperluan, dia perlukan bimbingan daripada Tuhan, dia harus melihat Tuhan itu besar. Jadi Tuhan tidak berubah, tapi our perspektif tentang Tuhan akan membawa kepada kepercayaan kita kepadanya. Jadi apabila pemazmur dia ada keperluan minta bimbingan daripada Yahweh, jadi dia melihat Tuhan itu sebagai pembimbing dia, pembimbing yang baik. Ayat 8, dia berkata, Yahweh baik dan tulus, maka dia mengajar orang berdosa jalan yang benar. Dia orang berdosa kan? Jadi dia melihat Tuhan itu baik dan tulus, Tuhanlah akan mengajar dia, orang yang berdosa, jalan yang benar. Ayat ke-9, dia membimbing orang yang rendah hati dalam keadilan dan mengajar mereka jalannya. Ayat ke-14, rahsia Tuhan ataupun His secret ataupun His counsel ada pada mereka yang takut kepadanya. Dan dia akan menunjukkan mereka perjanjiannya, His covenant. Dan ini merujuk kepada gambaran sebagaimana kita sudah perhatikan tentang gembala yang baik dalam Mazmur bab ke-23. Itu juga pemazmur melihat Tuhan sebagai pembimbing yang baik, guru yang baik. Dan ini bermaksud apabila dia melihat Tuhan itu sebagai pembimbing, dia melihat Tuhan itu sebagai dia yang tidak jauh daripadanya. Dia yang dekat, dia yang aktif membimbing ataupun mendampinginya. Jadi Tuhan itu bukan remote control. Tuhan tidak membimbing pemazmur ikut remote control. Tuhan membimbing bermaksud seseorang yang membimbing harus mendampingi. Dia harus dekat. Dengan melihat Tuhan sebagai pembimbing yang baik, dia melihat Tuhan itu tidak jauh, malah dekat, malah aktif membimbing dan juga mendampinginya. Ya, itu sangat menarik. Dan begitu juga apabila dia melihat Tuhan itu sebagai pembimbing, dia melihat bahwa hanya orang yang rendah hati saja yang boleh diajar. Sebab itu dia berkata, dia membimbing orang yang rendah hati. Jadi untuk pemazmur dibimbing oleh Tuhan, dia harus rendah hati. Nah, bukan orang yang sombong. Orang yang sombong tidak boleh dibimbing. Kerana mereka angkuh, mereka sombong, mereka kurang ajar. Orang yang boleh diajar saja, yang boleh dibimbing oleh Tuhan. Ataupun akan dibimbing oleh Tuhan, ialah orang yang rendah hati, kerana mereka boleh diajar. Orang yang sombong, orang yang angkuh, orang yang kurang ajar, tidak akan dibimbing oleh Tuhan. Dan poin yang ketiga, yaitu dia, Tuhan, akan mengungkapkan perjanjiannya, covenant, dan membolehkan pemazmur hidup mentaati covenant ataupun perjanjiannya. Nah, ini penting kerana semua umat Israel diajar daripada kecil tentang perjanjian Tuhan, tentang the covenant of God. Nah, apabila dikatakan dia akan menunjukkan mereka perjanjiannya dalam ayat ke-14, itu merujuk kepada sesuatu yang lebih mendalam lagi. Bukan hanya memberitahu fakta tentang perjanjiannya, fakta tentang God's covenant. Tidak. Apabila dikatakan Tuhan membimbing pemazmur, yaitu Tuhan akan mengungkapkan perjanjian itu dan juga membolehkan pemazmur hidup mentaati perjanjian itu. You see, the covenant of God, itu covenant kan antara dua pihak. Perjanjian itu harus antara dua pihak. Jadi Tuhan bukan hanya menyatakan perjanjian itu kepada pemazmur, tetapi membolehkan pemazmur untuk hidup dalam perjanjian itu. Hidup menurut yang telah dijanjikan, mentaati perjanjian Tuhan itu. You see, the point of Tuhan membimbing, dia bukan hanya membimbing, malah dia membolehkan. Dia bukan hanya mengungkapkannya, tapi Tuhan juga membolehkan pemazmur mengikuti, mentaati perjanjian yang telah diletakkan oleh Tuhan kepada umatnya. So itu sesuatu yang sangat besar. So itu sangat penting untuk pemazmur, untuk kita melihat Tuhan itu sebagai pembimbing yang baik. Sebab kalau dia membimbing, dia dekat dengan kita, dia aktif mendekati kita, aktif mendampingi kita. Dan hanya orang yang rendah hati saja yang boleh diajar, yang sombong dan angkuh itu tidak akan dibimbing oleh Tuhan. Dan Tuhan bukan hanya akan menyatakan fakta tentang perjanjiannya, His covenant, but He will show and also enable pemazmur untuk hidup mentaati firman-Nya, mentaati perjanjiannya. Itu disebabkan Tuhan itu pembimbing yang baik. Kedua, pemazmur memerlukan ataupun melihat Tuhan sebagai Tuhan itu berbelas kasihan dan maha mengampuni. Ingat lagi keperluan pemazmur, dia perlukan bimbingan daripada Tuhan. Oleh itu dia melihat Tuhan sebagai Tuhan yang pembimbing yang baik. Dan keperluan yang kedua, dia perlukan pengampunan daripada dosa. Oleh itu dia melihat Tuhan sebagai Tuhan yang berbelas kasihan dan maha mengampuni. So you see,
If you believe that God can forgive your sin, if you believe that God is merciful, therefore you can come to Him with confidence. Pemazmur mengatakan dalam ayat yang ke-6, dikatakan, ingatlah ya Yahweh, belas kasihanmu yang lembut mesra. Itu merujuk kepada Keset tadi. Ayat ke-7, janganlah ingati dosaku di usia muda dan keingkaranku, ingatilah aku dengan kasihmu demi kebaikanmu ya Yahweh. Ayat ke-10, semua jalan Yahweh adalah kasih dan kebenaran. Ayat ke-18, ampunkanlah segala dosaku. Nah, dua hal yang penting daripada petikan firman yang saya bacakan tadi. Pertama, apabila kita pergi kepada ayat Keset itu tadi, yang saya sudah sebut tadi, itu merujuk kepada belas kasihan Tuhan, the mercy of God yang berterusan. Ianya juga boleh diterjemahkan sebagai kasih setia Tuhan. Ataupun ianya boleh dilihat sebagai komitmen kepada perjanjian Tuhan yang merujuk kepada karakter Tuhan itu sendiri yang tidak bergantung dengan sikap kita, komitmen kita, prestasi kita. Sama ada kita setia ataupun tidak, Tuhan tetap setia. Sama ada sikap kita baik, konsisten ataupun tidak, Tuhan tetap setia. Dan ini menunjukkan tentang keset Tuhan. Jadi pemazmur, dia tidak berpegang kepada kesetiaan dia sendiri. Dia tidak berpegang kepada belas kasihannya sendiri. Dia berpegang kepada belas kasihan Tuhan. Dia berpegang kepada kasih setia Tuhan. Karena Tuhan saja yang setia sampai akhir. Oleh itu, dia tidak percaya kepada diri dia sendiri. Dia percaya kepada Tuhan. Dia percaya kepada belas kasihan Tuhan. Dia percaya kepada kasih setia Tuhan. Nah, remind me dengan petikan yang saya ingat. Dalam 1 Timotius. 2 Timotius. 2 Timotius bab yang kedua ayat ke-11 hingga ayat ke-13 berkata begini. Kata-kata ini benar. Jika kita mati bersamanya, kita juga akan hidup bersamanya. Jika kita tabah, kita juga akan memerintah bersamanya. Jika kita menyangkalnya, dia juga akan menyangkal kita. Jika kita tidak setia, dia tetap setia. He is Keset. Dia tidak boleh menyangkal dirinya. You see, jika kita tidak setia, dia tetap setia. Dia tidak boleh menyangkal dirinya. Apakah maksudnya? You see, Keset Tuhan tetap ada, sama ada kita setia ataupun tidak, kerana this is karakter Tuhan sendiri. Dia tidak boleh menyangkal dirinya sendiri. Because God is Keset. His love is Keset. Wow, itu sesuatu yang wow. Therefore, bagi pemazmur, bagi kita, jangan kita berpegang kepada kesetiaan kita. Walaupun kita harus setia, yes kita harus setia. Tapi kita tahu kesetiaan kita itu akan terumbang-ambing. Jangan berpegang kepada kesetiaan kita. Berpegang kepada kasih setia Tuhan. Berpegang kepada keset Tuhan. Sebab dia tetap setia karena dia tidak boleh menyangkal dirinya. Let us hold on to keset Tuhan. Belas kasihannya, kasih setia Tuhan. Dan poin yang kedua yang saya ingin highlight dengan kita, yaitu Yahweh, dia lebih mahu mengampuni kita daripada menghakimi kita. You see, He rather forgive us than punish us. Yes, sooner or later, if we don't confess to God, if we don't come in repentance, God will punish us. Because that is what will happen for people who are not repenting. You see, but God rather to forgive us than to punish us. He love to forgive because this is who God is. You see, Tuhan lebih ingin mengampuni daripada dia menghakimi kita. Dalam Yesaya bab yang ke-43, Yesaya bab ke-43, let me go pergi ke sana. Yesaya 43 ayat yang ke-25 berkata, Akulah dia, yaitu Tuhan. Akulah dia yang menghapuskan segala pelanggaranmu demi diriku sendiri. Again, because of who God is, not because of us. Because of who God is, demi diriku sendiri. Dan tidak lagi mengingat dosa-dosamu. Tidak lagi mengingat dosa-dosamu. Kenapa? Karena Tuhan lebih suka mengampuni daripada menghakimi. Jadi ini juga jelas dalam Yoel bab yang kedua. Yoel bab yang kedua ayat ke-12 hingga ayat ke-13. I love this passage. Yoel bab kedua ayat ke-12 hingga ayat ke-13 berkata, sekarang juga demikianlah firman Yahweh. Kembalilah kepadaku dengan seluruh hatimu, dengan berpuasa, dengan menangis dan dengan meratap. Koyakkanlah hatimu, bukan pakaianmu, yaitu repentance. Dan kembalilah kepada Yahweh Allahmu, kerana dia pengasih dan penyayang, panjang sabar dan melimpah ruah kasihnya, dan sentiasa mengampuni dan tidak suka menghukum.
You see, dia panjang sabar, melimpah ruah kasihnya, sentiasa mengampuni, tidak suka menghukum. Nah, ini bermaksud dia akan menghukum, tapi dia lebih suka mengampuni daripada menghukum ataupun menghakimi. Jadi pemazmur, dia perlukan pengampunan dosa daripada Tuhan. Kita perlukan pengampunan dosa daripada Tuhan. Marilah kita melihat Tuhan sama seperti pemazmur sebagai Tuhan yang berbelas kasihan, Maha Pengampun. Dan itu sangat penting. You see, jangan berpegang kepada kasih setia kita. Kita harus setia, tapi kita tahu kesetiaan kita itu terombang-ambing. Marilah kita berpegang teguh kepada kesetiaan Tuhan, keset Tuhan, belas kasihannya, dan juga melihat Tuhan sebagai Dia yang Maha Mengampun. Yes, dia mengatakan dia tidak akan mengingati dosa kita lagi. Janganlah kita ingat dosa kita lagi. Pada masa sama juga, jangan lagi melakukan dosa. Pada masa sama juga, kita harus ingat bahwa yes, Tuhan akan menghakimi, tapi He rather forgive us. Dia lebih suka mengampuni kita daripada menghakimi kita. Sebab dia panjang sabar, kasihnya melimpah ruah. Melimpah luah. Amin. Dan yang ketiga, dia pemazmur melihat Tuhan sebagai Tuhan yang melihat dan peduli akan umatnya. Ingat tadi keperluan ketiga pemazmur, yaitu pembebasan daripada kesusahan. Kalau kita berada dalam kesusahan, kita mahu Tuhan melihat apa yang terjadi dengan kita. Tapi bukan hanya melihat, kita juga mahu Tuhan melakukan sesuatu. You see, pemazmur berkata ayat ke-16 ayat hingga ayat ke-20, berpalinglah kepadaku, lihatlah aku, perhatikanlah, peliharakanlah, biarlah keikhlasan dan ketulusan memeliharaku. Berkali-kali dia minta untuk Tuhan berpaling, untuk melihat, untuk memperhatikannya. Dan Tuhan melihat dia. Tapi Tuhan bukan hanya maha melihat. Tuhan bukan hanya maha mengetahui. He is not just omniscient. Tapi Tuhan juga maha baik. Omnibenevolence. Benevolence ialah bahasa Inggeris yang agak klasik, iaitu merujuk kepada kasih. Omni kasih, itu Tuhan yang maha baik, maha good, ya. Very very good. Dan dia bukan hanya maha mengetahui, malah dia juga maha baik. You see, bagi pemazmur, dia minta untuk Tuhan melihat dia, keadaan kesusahan dia. Tapi bukan itu saja. Pemazmur melihat Tuhan, bahwa Tuhan yang melihat, the God who see, sebagaimana apa yang siapa nama the slave of Hagar tu apa nama dia? Lupa. Lepas tu dia panggil Tuhan sebagai the God who see, Tuhan yang maha melihat. Tapi bukan dia hanya melihat, malah Tuhan juga yang peduli. Hagar melihat Tuhan sebagai Tuhan yang melihat, tapi dia bukan hanya melihat, dia juga peduli kepada umatnya. Nah, mari saya bacakan dalam Mazmur bab ke-56, Mazmur 56. Let's go deh. Mazmur 56 ayat ke-8 hingga ayat ke-9. Mazmur 56 ayat ke-8 hingga ayat ke-9 berkata begini, Engkau memerhati setiap gerak-geriku, yaitu maha mengetahui. Engkau mengambil kira setiap titis air mataku. Tidakkah mereka itu tercatat dalam bukumu? Ayat ke-9. Apabila aku berseru kepadamu, musuhku akan berundur. Ini aku tahu, karena Allah memihak kepadaku. You see, apa yang pemazmur coba sampaikan, bahwa Tuhan melihat apa yang terjadi dalam kehidupan dia, tapi apabila dia berseru kepada Tuhan, Tuhan melakukan sesuatu. Tuhan bertindak. Tuhan bukan hanya melihat, malah Tuhan peduli dan Tuhan bertindak. Itu juga yang Yesus katakan kepada para muridnya dalam Matius bab yang ke-10 ayat ke-29 hingga ayat ke-31, yaitu bukankah seekor burung pipit dibeli dengan harga 1 shilling, namun tidak seekor pun jatuh ke tanah tanpa izin Bapamu. Setiap helai rambut kepalamu telah dihitung. Oleh itu, usahlah takut, usahlah bimbang. Kamu lebih berharga daripada banyak burung pipit. Dipendekkan cerita, Tuhan tahu, Tuhan memerhati, tapi Tuhan juga peduli. Tuhan juga akan bertindak. So itu 3 hal tentang Tuhan yang pemazmur perhatikan. You see, siapa Tuhan bagi kita itu sangat penting. Siapa Tuhan bagi kita akan menentukan bagaimana kita melihat keperluan kita, adakah ianya boleh dijawab oleh Tuhan ataupun tidak, dan bagaimana respon kita kepada Tuhan. Pemazmur melihat Tuhan sebagai Tuhan itu pembimbing yang baik. Dia ada keperluan, dia perlu bimbingan daripada Tuhan, dia melihat Tuhan itu sebagai pembimbing yang baik. Dia ada keperluan untuk pengampunan dosa, dia melihat Tuhan itu sebagai berbelas kasihan, chesed, dan juga maha mengampuni. Pemazmur berada dalam kesusahan, oleh itu dia melihat Tuhan sebagai Tuhan yang melihat, the God who see, dan peduli
kepada apa yang terjadi dalam kehidupannya dan bertindak. Apa yang Tuhan lihat, Tuhan akan bertindak, Tuhan akan peduli. So itu Tuhan bagi pemazmur. It is so big. Do you see God like this? Siapa Tuhan bagi kamu? Itu sangat penting. Nah, mari kita lihat yang terakhir. Bagaimana pemazmur harus respon? Ini juga sesuatu yang universal. Pemazmur ataupun kita ada keperluan asas dan kita sedar bahwa Yahweh ada kemampuan, abilities. Jadi pemazmur harus meresponi dengan iman. You see, meresponi dengan iman itu sangat-sangat penting. You see, we have needs and God have ability. Nah, bagaimana all this boleh di-connect? Macam mana kita ada keperluan, kita tahu Tuhan itu macam mana ianya harus connect. Macam mana keperluan kita itu tadi boleh di-fulfill by God. Boleh diberikan Tuhan kepada kita. Kemampuan untuk kita mendapatkannya. Bagaimana? Melalui iman. You see, iman ialah respon yang sangat penting. We have a needs, kita ada keperluan, but Tuhan ada kemampuan. God have ability. And to connect that, we need to have faith. Jadi berdasarkan Mazmur bab yang ke-25, bagaimana pemazmur harus respon? Bagaimana kita harus respon? Pertama, marilah kita meletakkan kepercayaan kepada Yahweh. Meletakkan kepercayaan kepada Tuhan. Ayat yang pertama dia berkata, kepadamu ya Yahweh, ku serahkan jiwaku. Ya Allahku, aku percaya kepadamu. I trust in you. Ayat ke-20 dia berkata, perihalakanlah jiwaku, selamatkanlah aku. Nah, ada dua hal yang penting yang saya ingin kongsikan dengan kita. Pertama, apabila dikatakan ku serahkan jiwaku, itu bermaksud aku mengangkat jiwaku ataupun aku mengangkat hidupku kepada Tuhan. Sebenarnya kalau kita rujuk dalam Alkitab terjemahan bahasa Malaysia, ianya basically bermaksud ku serahkan jiwaku ataupun ku mengangkat jiwaku ataupun mengangkat hidupku. Sebenarnya ianya bermaksud aku menaikkan doaku sebagaimana dalam terjemahan Alkitab bahasa Malaysia. You see, menyerahkan jiwa kita ialah menaikkan doa kita kepada Tuhan. Dan dia berkata juga, aku percaya, I trust, aku percaya kepadamu. Nah, untuk percaya iaitu melepaskan. Kita melepaskan apa yang kita percaya itu kerana kita yakin. Ataupun kita melepaskan dengan yakin, ataupun kerana kita yakin. Nah, walaupun apabila dikatakan meletakkan kepercayaan kepada Tuhan, meletakkan kepercayaan kepada Yahweh, bermaksud kita menyerahkannya. Bring it up to God. Bawa dalam doa. Dan pada masa sama, to trust in God, menyerahkan dan melepaskannya. Let it go kepada Tuhan. You see, that is what it mean by believe in God. Meletakkan kepercayaan kepada Tuhan. Iaitu menyerahkannya kepadanya, melepaskannya kepada Tuhan. Menyerahkannya kepada Tuhan, melepaskannya kepada Tuhan. Bring it up and let it go. And that is trust. Itulah kepercayaan. Yang kedua, marilah kita setia menantikan Yahweh dan juga responnya. Ada kalanya kita mahu jawapan terus menerus. Ya, kita percaya kepada Tuhan dan kita mahu supaya Tuhan melepaskan kita serta-merta. Tapi tidak selalunya begitu. You see, sebab itu respon kita ialah kita harus setia menanti Yahweh, setia menanti Tuhan dan juga responnya. Yang ketiga, dia berkata, sesungguhnya janganlah biarkan sesiapa yang menantikanmu menanggung malu. Ayat kelima, engkaulah Allah penyelamatku, engkau ku nantikan sepanjang waktu. Ayat ke-21 dia berkata, aku setia menantimu. You see, apabila dikatakan menantikan Tuhan, itu bukan hidup secara pasif. Dia bukan menanti tak buat apa-apa. Menantikan dalam Alkitab ialah bukan pasif tetapi aktif bersabar. Kamu bersabar dengan aktif. Kamu menunggu campur tangan daripada Tuhan. Kamu menunggu intervensi daripada Tuhan. Dan kamu juga tidak mendahului rencana Tuhan sendiri. You see, menunggu tidak bermaksud pasif, tapi menunggu dengan aktif, dengan bersabar. Dan jangan mendahului rencana Yahweh. You see, let me bagi contoh negatif yang mendahului rencana Tuhan. Contohnya Sarah. Apabila Tuhan telah berjanji kepada Abraham dan juga Sarah bahwa Sarah akan mengandung dan akan mendapatkan anak, Sarah mendahului rencana Tuhan. Apa yang dia lakukan? Dia memberikan Hagar, yaitu women slave yang dia ada, untuk melahirkan anak bagi Sarah. Sebab by law itu boleh. Jadi Sarah, dia mendahului rencana Tuhan. Dan itulah bukan menantikan rancangan Tuhan. That's why rancangan Sarah ini actually negatif. Lepas itu dia salahkan Abraham pula. Nah, contoh yang positif ialah pelayanan Yesus Kristus. You see, mari saya tunjukkan dengan kita dalam Lukas bagaimana Yesus memulakan pelayanannya, yaitu Yesus menantikan masa.
You see, kamu tahu Yesus memulakan pelayanannya pada umur dia 30 tahun. You see, Yesus sanggup tunggu umur dia 30 tahun baru dia pergi memulakan pelayanan. Dalam Lukas bab yang ketiga, ayat ke-23 berkata begini, Yesus berusia lebih kurang 30 tahun pada masa dia memulakan pelayanannya. You see, Yesus tunggu 30 tahun. Ada di kalangan kita, sometimes kita tak sabar-sabar untuk memulakan pelayanan. Umur 20 tahun, 15 tahun, ya kalau itu panggilan Tuhan, ya Tuhan akan memungkinkannya. Tapi kebanyakan kita, actually kita kena tunggu, menantikan Tuhan. Yesus tunggu umur dia lebih kurang 30 tahun, barulah dia memulakan pelayanannya. You see, menantikan respon Tuhan itu sangat penting. Sentiasa menantikan Tuhan dan juga respon Tuhan. You see, ini seiring dengan kepercayaan kita kepada Tuhan. Bagaimana kita menantikan Tuhan, menunggu responnya, itu kita menyerahkan, bring it up to God. Serahkan ke atas. Lepaskannya, let it go kepada Tuhan. Dan menantikan Tuhan, menantikan respon Tuhan. Ini janji Tuhan dalam Yesaya bab ke-40. Yesaya bab yang ke-40 ayat ke-31. Ini janji Tuhan. Tetapi mereka yang menanti-nantikan Yahweh, menanti-nantikan Tuhan, akan mendapat kekuatan baru. Mereka akan terbang tinggi dengan sayap seperti burung Raja Wali. Mereka akan berlari dan tidak menjadi penat. Mereka akan berjalan dan tidak menjadi lesu. Ini janji bagi mereka yang menanti-nantikan Tuhan. Yang lemah akan menjadi kuat. Dan respon yang ketiga, mengarahkan mata kita kepada Tuhan. Fix our eyes upon Yahweh. Ayat ke-15 mengatakan, mataku sentiasa ke arah Yahweh, kerana dia akan melepaskan kakiku daripada jerat. Nah, dalam New American Standard Bible mengatakan, my eyes are continually towards the Lord, towards Yahweh. Ataupun dalam New English Translation, I continually look to Yahweh. Mataku sentiasa ke arah Yahweh, kerana dia akan melepaskan kakiku daripada jerat. You see, bukan kadang-kadang melihat Tuhan, tetapi ataupun kebanyakannya melihat Tuhan, kebanyakan masa ataupun kadang-kadang, bukan. Tetapi sentiasa, yaitu terus-menerus melihat Tuhan. Sama seperti berdoa, seek and you will find, knock and it will be open to you. You see, sentiasa berdoa, sentiasa melihat Tuhan, mengarahkan mata kita kepada Tuhan. Bukan kadang-kadang, terus-menerus. Dan jangan kita berfokus kepada jerat. You see, dia katakan, mataku sentiasa ke arah Yahweh, kerana dia akan melepaskan kakiku daripada jerat. Dia katakan, you see, kalau kamu berfokus kepada jerat, kamu akan panik. Tapi kalau kamu berfokus kepada Yahweh, berfokus kepada Tuhan, kamu akan menjadi yakin. Marilah kita fix our eyes continually towards the Lord. Continually, sentiasa. You see, contohnya, Daud sebelum dia menentang Goliat. Kita tahu Goliat ialah seorang pahlawan yang kuat, yang besar. Goliat itu giant, kan? Itu ialah gergasi, ya, orang yang sangat besar. Tetapi apa yang Daud fokus? Dia berfokus kepada Tuhan. Dia berfokus kepada kekuatan Yahweh, bukan kepada Goliat. Contohnya dalam 1 Samuel bab yang ke-17 ayat ke-37, Daud berkata, Yahweh yang telah melepaskan hamba daripada cakar singa serta cakar beruang akan melepaskan hamba daripada tangan orang Palestin itu. You see, Daud tidak melihat giant di hadapannya, Goliat. Dia melihat Tuhan yang lebih besar daripada Goliat. You see, fokus matanya kepada Tuhan. Begitu juga dengan Petrus. Kalau kamu ingat lagi dalam Matius bab yang ke-14, pada mulanya Petrus dia berfokus kepada Yesus Kristus, dia boleh berjalan atas air. Tapi apabila dia berfokus kepada angin, apabila dia perasan tentang angin dan juga ombak, dia mulai tenggelam, dia hilang fokus. You see, selagi kita berfokus kepada Yesus, kita boleh berjalan atas air. Boleh cakap secara metafora. Tapi Petrus, sejurus selepas dia hilang fokus, dia berfokus kepada angin, dia berfokus kepada jerat, dia mulai tenggelam. Jadi, marilah kita berfokus kepada Tuhan Yesus Kristus. Berfokus kepada Yahweh. Dan itulah panggilan untuk kita, berfokus kepada Tuhan Yesus Kristus. Ingat lagi dalam Ibrani bab yang ke-12 ayat ke-21. Ibrani bab yang ke-12 ayat yang kedua. Ayat ke-21 lah pula. Ibrani bab ke-12 ayat kedua dikatakan, marilah kita mengarahkan mata kita, fix our eyes upon Jesus, Yesus pelopor dan penyempurna iman kita. Fix our eyes on Jesus, on God. You see, oleh itu,
Kalau kita perhatikan ayat ke-22, pengalaman dan situasi Daud, pemazmur ini sangat universal. Oleh itu ayat ke-22 itu ditambah dan disuntingkan di sana. Sebab itu saya katakan ayat ke-22 yang terakhir ini is not part of original writing of David, tapi hanya ditambahkan. Sebab itu dia berkata, tebuskanlah Israel, ataupun lepaskanlah, ataupun bebaskanlah, ataupun selamatkanlah umatmu, ya Allah, daripada segala kesusahan mereka. Seperti pemazmur, umat Israel, umat Allah juga harus meletakkan kepercayaan kepada Yahweh, setia menantikan Yahweh dan responnya, dan mengarahkan mata kepada Yahweh. Begitu juga dengan kita. You see, segala yang Daud ataupun pemazmur perlukan, segala tentang Tuhan, segala respon pemazmur, itu semuanya boleh ditujukan kepada Yesus Kristus, Yesus Mesias. You see, Daud perlukan pengampunan dosa, contohnya. Kita juga perlukan pengampunan dosa. Dan Daud melihat Yahweh sebagai Maha Mengampuni, kita juga melihat Yesus sebagai Maha Mengampuni. Yesus mati di kayu salib bagi kita. Daud melihat bahwa dia harus percaya kepada Yahweh untuk pengampunan dosa. Begitu juga dengan kita. Kita harus percaya kepada Yesus Kristus untuk dosa kita diampuni. Jadi segala tentang Yahweh itu kita boleh tujukannya juga kepada Yesus Mesias. Mari saya tutup begini. Pemazmur kita memerlukan bimbingan daripada Yesus Kristus. Kita memerlukan pengampunan daripada pengampunan dosa, pengampunan dosa. Kita juga memerlukan pembebasan daripada kesusahan. Oleh itu kita dalam Perjanjian Baru, kita harus melihat Yesus sebagai pembimbing yang baik, guru yang baik, gembala yang baik. Yesus juga berbelas kasihan dan Maha Mengampuni. Marilah kita melihat Yesus juga sebagai Yesus yang melihat keadaan kita, peduli akan apa yang terjadi di kehidupan kita, dan bertindak atas apa yang dia perhatikan dalam kehidupan kita. Oleh itu, marilah kita meletakkan kepercayaan kepada Yesus Mesias, menantikan Yesus Mesias dan responnya, dan mengarahkan mata kita kepada Yesus Mesias. Because who is Yahweh is who Jesus is. Ya, mari kita meletakkan kepercayaan kepada Yesus, menantikan Yesus, mengarahkan mata kita kepada Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus saya telah berdoa. Amin.